Ikim FM inspirasi utama anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya, selamat petang di mana saja berada yang terus dengan Ikim FM. Petang ni kita bawakan satu segmen bersama tamu kita dari masjid Kariah. Taman Dahlia Sepang Selangor. Siapa orang Sepang kat sini? Angkat tangan yang dah on the way balik rumah tu. Ah, nanti insya-Allah kita nak sama-sama mengumpulkan dana dan berwakaf untuk pembinaan masjid karya Taman Dahlia Sepang Selangor bersama kita di kaunti petang ini. Yang pertamanya kita ada Datuk Muhammad Zaki Saleh merupakan pengerusi jawatan kuasa penaja pembinaan masjid karya Taman Dahlia dan juga Ustaz Ahmad Shukri Yusof, ustaz kita jurucakap untuk dana pembinaan masjid Masjid Karya Taman Dahlia. Assalamualaikum Datuk dan Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar kita? Alhamdulillah. Sihat ya. alhamdulillah. Ya. ah, ha. apa khabar? Tapak masjid kita okey. Ah, <laughs> Alhamdulillah <semua> okay. <laughs> <laughs> alhamdulillah Kita ucapkan terima kasih dan tahniah lah Dalam ramai-ramai umat manusia Allah Ta'ala pilih Datuk dan Ustaz ni Untuk bercakap, bercakap dan bercerita Dan mengajak sekalian manusia ni Untuk berwakaf untuk bina rumah Allah supaya nanti diimarahkan dan insyaAllah yang berwakaf tu dapat banyak pahala setiap kali didirikan ibadat di rumah Allah di masjid kita nanti insyaAllah eh. Dan mungkin untuk awal ni kita bagi pada Datuk Zaki mulakan dulu macam mana cerita dan pengenalan lah latar belakang untuk pembangunan dan pembinaan Masjid Karya Taman Dahlia kita tu. Silakan. Ya, terima kasih Puan ya. Sama. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kita petang ni. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan pendengar di luar sana. Alhamdulillah petang ni saya dapat berpeluang bersama Radio IKIM. Di mana kita dapat bersama-sama dengan pendengar-pendengar di luar sana. Saya ingin sampaikan hasrat kami sebenarnya. Kita ada untuk infak dana masjid karya Taman Dahlia. Jadi kami di Taman Dahlia ni dah daripada tahun 1997. Kalau kita cerita pun dah macam 30 tahun dah taman ni. Ya. Yeah. Jadi Taman Dahlia, Taman sebelah tu dia ada Taman Seroja, uh, Salak Perdana, Taman Mawar. Jadi beberapa taman di sekitar. Penduduk-penduduk di taman ni buat masa ni ialah sekarang ni dah berkumpul saya rasa ada dalam 10,000. 10, di Taman ha. Dahlia saja. Campur That lah taman-taman kita, ah, Taman, taman Dahlia ha. dan nah, sebab itu bersekitaran yang terdekat. Uh -huh. Lebih kurang 10,000 penduduk. Jadi daripada dulu sampai sekarang kita masih belum ada satu masjid yang khas untuk taman-taman ha. kita lah. Memang ada satu masjid daerah di sebelah sana, Masjid Bandar Baru Salat Tinggi, oh, Masjid ha. Syamuddin. Itu untuk satu daerah. Ha. Jadi kalau kita menuju ke sana, memanglah kita menuju ke sana bila untuk semayang jumaat ke apa semua. Yeah. Dan masjid terdekat yang lain pada jarak dalam lingkungan 10km ataupun masjid KLIA. Oh, okay. Jadi taman kita dengan ni sama. memang dekat dengan KLIA. Mm -mm. ha, tak jauh dengan KLIA. Dah ada je taman ni kebanyakannya penduduk-penduduk yang ada di situ per, dengan perumahan dulu tu kebanyakan staff-staff di KLIA. Ah. Ah ha, tapi sebelah telah 30 tahun ni ha. ramai lah penduduk daripada mana sekali. Bertambah ramai ha, lah, ya, lah. Bertambah ramai. ramai eh. Ah ha, jadi dari segi persekitaran penduduk tadi taman ni buat masa ni dengan ada projek-projek mega baru daripada IOI jadi meja projek ni senyum ria. Jadi projek ni projek besar. Jadi pertahanan -pertahan penduduk tu agak pesat. Jadi yang menjadi masalah bukan masalah lah daripada kita sekarang kita berusaha kerana kita menumpang di sekolah di mana Jaih telah memulakan sekolah untuk mendirikan solat Jumaat. Jadi ha. kita dapat dirikan solat Jumaat di daripada taman di surau sekolah. Oh surau sekolah jadi masjid sementara lah yeah. gitu Ya tu dia ha dia. Masya jadi masjid Allah. sementara dia bukan surau eh ha, bukan surau untuk orang awam ni tapi di sekolah di sekolah surau orang awam Allah. ada di ha. taman kita ada surau-surau ha, jadi karya kita bolehlah menunaikan solat apa ni berjemaah di surau ha. tetap lah. ha, betul betul ha. Oh. tapi kalau di kata orang bila musim perayaan ke apa semua ataupun Ramadan memang Kapasiti penduduk tu melempah lah di surau-surau. Sebab kita tak ah. ada tempat spesifik yang dekat kan. Ah. Ada yang pergi ke masjid-masjid luar tu. Ah. tu biasalah. Ah. Tapi ah. maknanya memang perlulah ya pada ah. kepadatan ah. penduduk tu ya, sendiri. pada dasarnya memang kita perlu. Jadi di, di sinilah menyebabkan kita adakan satu AJK. Ahli jawatankuasa ya. untuk merealisasikan satu masjid di Taman Dahlia. Dan Alhamdulillah. Ada satu tapak yang telah disediakan oleh Kerajaan Negeri Selangor. Pada tahun 2017 telah hmm. diluluskan tapak tu. Diwartakan hmm. sebagai tapak masjid. Jadi kami sebagai AJK dalam ni hmm. berusahalah membuat satu permohonan melalui JAIS untuk dapat approval. Uh, pada akhir awal tahun lepas kita dapat approval dan pertengahan tahun tu kita dapat kelulusan untuk lagi satu approval daripada Perbadanan Wakaf Selangor. Ah. Jadi Perbadanan Wakaf Selangor ni Membenarkan kita Membuat uh, Ialah koleksi Dana masjid Dahlia Inilah yang kita ada Hari sini Hari sini Ustaz ha -ha, ya? uh, Dan pengajar Yang kita berusaha Ini semua dah Kelulusan-kelulusan Semua dah ada ha -ha, Berapa dana Yang diperlukan Keseluruhannya Datuk untuk Pembinaan kita ha, Itulah Berapa soalan kita Sekarang <laughs> hari ni. Kita ha, tahu juga Kita nak kumpulkan ni Itulah kita harap-harap Pendengar-pendengar Di luar sana Sama-sama lah Berinfak untuk kita asal Akhirat kita Ya Allah, mudah mudahan. Jadi dana yang kita perlukan untuk masjid ni kita perlukan 17 juta. 17 juta dana juta. keseluruhan untuk pembinaan Keseluruhan untuk pembinaan dan masjid ini mempunyai semua ciri-ciri seperti masjid-masjid lain. Ha. Kita ada apa ni bilik bilik apa ni bilik uh, jenazah, ha -ha. bilik untuk mandi jenazah. Ha -ha. Lepas tu uh, bilik akad nikah, ha -ha. ruang pejabat, ruang guna uh, dan untuk korban-korban. Jadi tapak-tapak kita siapkan semua. Ha, ha, berapa kapasiti jemaahnya nanti di, dicadangkan kapasiti untuk jemaah? jemaah ya, kapasiti jemaah kita anggarkan dalam 2,000. Ha. Tapi kalau termasuk bayang ruang legal kita tu kemungkinan akan berlebih lagi lah. Tapi kapasiti oh. 2,000 tu dia maksimum lah. Nah, ha, tak pun. Pun. Nanti kita cerita lebih lanjut ha, Cuma mungkin Ustaz Syukri kan Kalau kita ba dapat bayangkan Masjid ni siap 2000 lebih jemaah nanti berkumpul Siap seorang ni yang baca Qurannya Yang sembayangnya Yang beruduknya Semua ni sebab daripada Wakaf yang kita dah kumpulkan Ustaz. Boleh tak Ustaz ceritakan Kelebihan kita ni berwakaf Untuk membina rumah Allah ni Ustaz tambah-tambah lagi Khususnya di masjid Karya Taman Dahlia Sepang kita Ustaz Terima kasih pada DJ Pian, terima, terima kasih pada Datuk yeah. dan juga para pendengar yang bersama dengan kita pada waktu ini. Mm -hmm. Saya fikir semua pendengar ikim ataupun penonton yang melihat uh, secara online sekarang ini, ha. kita dapat merasakan apa yang uh, Datuk Zakir sebut tadi itu menggambarkan keperluan kita untuk membantu satu projek untuk membina rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya fikir semua antara kita tahu kelebihan-kelebihan yang ditawarkan apabila kita menginfakkan sebahagian harta kita ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita pun tahu hadis Nabi Sallallahu oh, Alaihi Wasallam kita ya, dengar ya. dan barangkali kita hafal membana masjidan yabtari bihi wajah Allah. Banallahu lahu mithlahu fil jannah. Maksudnya, Barang siapa yang membina masjid Kemudian dia lakukan itu kerana Allah subhanahu wa ta'ala Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan membina Seumpamanya iaitu mahligai kepadanya Di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala Bagaimana hadis yang kita baca ini Yang kita hafal ini Yang selalu kita dengar ini Supaya dapat meresap dalam jiwa dalam hati kita Kita kena letak begini yang pertama bahawa kehidupan kita ini saya pian semua hmm. kita ni adalah berbentuk sementara. Maksudnya ada tempoh masanya. 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, hmm. 80 tahun. Ya yeah, betul. Usia yang Allah Taala beri pinjam kepada kita. Dan tidak ada jaminan bahawa kita akan capai usia yang kita inginkan. Sebab semuanya ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya melihat dalam Al-Quran dan juga dalam hadis-hadis Nabi ada satu konsep yang Allah gunakan iaitu bersegera melakukan sesuatu. Contohnya dalam satu ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam surah Al-Imran ayat 133 wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannah. Hendaklah kamu bersegera untuk mencapai magfirah keampunan daripada Tuhan kamu dan juga syurga dari Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga kita baca Fastabikul khairat hendaklah kamu berlumba-lumba melakukan kebajikan kebaikan. Jadi dalam konteks perbincangan kita ini ialah bila kita mendengar begitu kita rasakan bahawa usaha kita sekarang ini ialah bagaimana cara untuk kita membantu untuk mendirikan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila sebut sekarang ni membina rumah Allah ni, bukan seorang tu bagi 17 17 juta, juta. Oh, ha. bukan tak, tak yeah. mestinya 17 juta betul so, dia bagi tu bukan tak tak <laughs> mesti kita tahu dia mampu bagi 17 juta tu tetapi <laughs> dalam konteks sekarang ialah mungkin seorang tu menyumbang 1000 2000 3000 mengikut kemampuan yang ada kepadanya saya selalu sebut bahawa sebelum kita mampu itu ada satu lagi yang perlu kemahuan Mahu menginfakkan, mahu dulu Mahu menginfakkan, datang kemampuan Kalau mampu tapi tak mahu Tak jadi juga Tak jadi, tak jadi yeah. tak jadi. Tak jadi daripada situ saya fikir Usaha kita ialah kita tahu, kita percaya Bahawa usia yang singkat ini Ada sesuatu yang mesti kita bawa Ketika kita bertemu Dengan Allah Subhanahu ta'ala Dan semua kita tahu bahawa Masjid, bila kita sebut masjid Peranan masjid itu Mesti bila dibinakan masjid akan ada orang solat di situ lima waktu. Yeah, yeah. Akan ada mendis ilmu. Tadi ada bilik jenazah. Pasti ada jenazah-jenazah yang akan diuruskan. Maksudnya setiap ringgit yang kita sumbangkan itu, maka itu adalah pahala kepada kita, walaupun selepas ketiadaan kita. Saya kalau pergi ke masjid saya selalu tengok, huh? tengok tiang, tengok kipas, tengok ekor. Dalam hati saya saya fikir. Tertegaknya masjid yang kita beraktifkan itu Sebenarnya ada duit orang tu seringgit Ada situ seribu Ada tiga ribu Mungkin orang yang infak itu Kalau masjid dah lama Masjid dah lima puluh tahun Mungkin sebahagian orang yang infak pun dah tak ada dah Entul. Tapi pahalanya berjalan oh. Pusing lagi kipas tu Pusing kan, lagi kan? kipas kan? Pusing lagi Dan kita pijak lantai tu Lantai itu yang dibina daripada Keringat mereka untuk Membina rumah Allah SWT Cuba bayangkan Datuk nenek moyang kita dahulu bila buat masjid yang kayu pun mereka ada semangat untuk membuatnya kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka sudah tentulah saya fikir peluang yang ada kepada kita pada hari ini untuk kita sudi menginfakkan sebahagian ha, sebahagian kalau istilah Quran dia selalu sebut nah. wa anfiqu min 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 thayibati ma razaqnakum infaklah sebahagian Tuhanmu tahu Allah Taala pun tahu takkan manusia ni sampai ke peringkat semua sekali okay. min tayyibat daripada kebaikan-kebaikan ataupun daripada usaha-usaha baik maknanya kita infak sebahagian harta kita sebagai untuk kita mendapat mardatillah oh, mendapat yeah. keredaan Allah. Allah. Terima kasih ustaz untuk motivasi kita. Tambah-tambah ni kita dah hujung tahun uh, Hijri 1446 nak masuk tahun baru ni bagi motivasi. Hmm. Yang kita dapat berinfak, banyak berwakaf, tambah pahala, lepas tu ustaz pun bagi semangat nanti bila kita dah tak ada bayangkan eh, Betul. manfaat tu, pahala tu masih berjalan. Okey, kita nak berehat kejap. Kejap lagi kita akan sambung lebih lanjut Datuk Zakim mungkin ada lagi cerita nak cerita tentang plan kita untuk masjid kita nanti macam mana dan juga mungkin sebelum kita berehat ni boleh kongsikan info kita. Ah uh, nombor down lepas tu nombor nak dihubungi macam mana Datuk? saya bacakan eh boleh eh? Ya, kalau saya bacakan okey. Kalau nombor Agro Bank kita Uh, Agro Bank eh Atau Atas nama Masjid Karya Taman Dahlia eh Betul-betul uh, 4 kali kosong tau 69047 ha, Kejap lagi pengen tulis lah Yang yang menonton di Facebook Nanti kita paparkan hmm. Dan untuk maklumat lanjut juga boleh layari MasjidTamanDahlia.com Untuk memudahkan anda dapatkan maklumat Berkaitan wakaf dan infak kita Kepada pembinaan Masjid Karya Taman Dahlia Di Sepang, Selangor Kita berjaya kejap Kejap lagi kita akan sambung cerita lebih lanjut kita Untuk segmen tajaan yang dibawakan oleh Masjid Karya Taman Dahlia Sepang pada hari ini. InsyaAllah Jangan ke mana-mana terus dengar IKIM FM. Inspirasi utama anda. Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Zal Jalali Wal Ikram Amitna ala dinil Islam Ya Zal Jalali Wal Ikram يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام، Islam amitna ala dinil Islam amitna ala dinil Islam Dengarkan seleksi lagu-lagu nasyid permata bersinar hanya di Ikim FM inspirasi utama anda Ikim FM inspirasi utama anda kembali bersama Pian dan juga dua orang tamu kita untuk wakaf dana pembinaan masjid Karya Taman Dahlia Sepang Selangor kita ada Datuk Muhammad Zaki Saleh Pengerusi Jawatankuasa kita dan juga Ustaz Ahmad Shukri Yusuf ustaz kita bercerita tentang kelebihan infak dan insya-Allah kalau masjid siap nanti ni Bakal imam besar lah, datuk ya. Amin, amin. <laughs> amin, amin. Insya Allah. Ha. Ya. ya Allah, ya Allah. Insya Allah, bukan. Amin. Yang penting ikim. sekarang ni kita tengah berazam lah untuk siapkan masjid kita nanti. Asbab juga daripada sumbangan sahabat-sahabat kita yang dermawan, yang Insya Allah yang pemurah hati dan nak mengumpul pahala, datuk macam mana? Boleh tak bayangkan sikit macam mana plan ataupun rancangan untuk pembinaan masjid kita nanti? Tadi kita dah rancang, Insya Allah ada lebih kurang lebih dua ribu jemaah boleh menampung masjid tu, eh? Insya Allah dan apa lagi mungkin kemudahan dan kelebihan lain. Uh, okey berbalik kepada bajet kita tadi uh -huh. kan. Uh, di mana kita nampak bajet tu 17 juta macam mana ustaz cakap kalau 17 juta bukan yang seorang nak bagi kalau seorang nah. bagi senang kita bagi tahu tu jalan kan. Insyaallah. So okey daripada sini kita mulakan dana kutipan kita. So dari, dengan per, apa ni perbincangan dan surat uh, kelulusan daripada JAIS dan Perbadanan Wakas Selangor di mana dia mensasarkan kepada kita pihak AJK mencari dana sebanyak 50% dulu. Bila nah. kita dapat dana 50% baru dibenarkan untuk membina hmm. membangunkan tapak masjid tu tadi. Ah di sinilah kita sekarang berusaha mencari basic yang pertama sebanyak 50%. Lepas sekarang lalu, kan ada berapa tu? Sekarang kita aa. kira adalah dekat-dekat sejuta baru. Pasal kita eh, baru lima amin. bulan, enam bulan baru. Oh, baru mula tapi insyaAllah ha, dah, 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 dah berdikit-dikit dah bertambah dah aa, tu. Tapi Alhamdulillah, aa. banyak uh, penonton-penonton ke pendengar-pendengar di luar sana memberi komitmen yang bagus, insya menderma Allah. kepada kita, menginfat ni. Ialah demi akhirat. Yep. Dan kita buat pun untuk karya-karya taman kita. Dan orang yang datang sekalipun siapa-siapa boleh kan mm, -mm. Ha, beribadat. Yeah. Macam mana ustaz cakaplah lah, boleh beribadat di masjid kita. Jadi itulah yang kita perlukan sebanyak 50% dahulu Barulah masjid ini dapat kita bangunkan Kelulusan dari segi daripada JKR apa semua mm -hmm. Memang sudah ada kita mm -hmm. dah dapat Alhamdulillah ha, Dari itu ada 17 juta kita perlukan dalam 8 juta 50% Dan untuk satu lagi di mana kebaikan kepada penderma-penderma Yang mana seperti JLC ataupun mm. syarikat-syarikat Badan-badan berkanun ke apa yang besar-besar ni yang yang nak infak banyak insyaallah dia boleh sebab ada akta pengecualian cukai ah, di mana akta pengecualian cukai uh, akta 44 bracket 11D di mana duit yang disalurkan untuk infak ini dapat dikecualikan daripada cukai itulah kebaikan yang di mana ada daripada kerajaan kita bagi hmm. untuk yalah sesiapa saja nak menginfak ini kan ah, insyaallah eh kalau dari segi personal pun masih boleh dengan resit kita itu dihantar terus nanti kita bagi resit salinan berapa yang dewan impak boleh dihantar ke lembaga hasil dan dapat pujian cukai juga. Ha. Uh, ah itu yang... ada ter kelebihan lah ya, siapa yeah, yang ber- yeah, untuk menyumbang. Boleh ikhrawi ya? ya, betul. Dapat. pun dapat. Ha. Dunia pun dapat. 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 InsyaAllah. Hmm. Yang penting sasaran kita untuk separuh ataupun 50% kita tadi, 8.5 juta. Eh. Ah, lebih Sebab ha. Hmm. Uh, kutipan sepenuhnya ialah 17, 17 juta nanti. Dan mungkin nanti bila siap nanti apa antara kemudahan tadi? Kalau Datuk dah bayangkan tadi ada ruang serbaguna, Ada ruang serbaguna, ruang pejabat. Ya. Luar nikah. nikah. Ha, ha. ha, itu kalau siapa nak nikah, kita dah siap ruang nikah di masjid kita lah. InsyaAllah. Di mana-mana masjid pun so, oh, ya. Yeah, InsyaAllah. Oh, segar mata semua mendengar. Cuma, <laughs> dan sebelum ni saya pernah dengar ada di kalangan sahabat-sahabat yang nak meminum masjid ni. Ada penderma, dia offer, Ustaz dan Datuk eh. Dia yeah. offer, saya nak sumbang ni khusus untuk bilik pengurusan jenazah je tu. Ada yang kata oh. macam tu. Ha ah, boleh ke macam tu kalau kalau yang nak spesifik saya sumbang ni untuk bina tempat wuduk je nanti katanya. Ah uh, uh, benda tu mungkin boleh uh, uh. tapi pada dasarnya pasal setiap impak tu termasuk dalam satu akaun satu tabung tu, yang samalah. Ha uh, idea tu mungkin kena tanya ustaz uh, kita lah. Ha uh, boleh-boleh insyaallah aja yang penting dia untuk manfaat uh, masyarakat di situ, Komunitinya dan juga siapa yang lalu lalang di Taman Dahlia tu nanti insyaallah banyak manfaat. Yeah. Ustaz mungkin boleh ceritakan macam mana kita ni bila usia berakhir pahala tetap Mengalir ni kan Ustaz kan Macam mana lagi motivasi-motivasi kita Supaya ramai lagi dapat betul. menyumbang hmm. Ustaz Jokeri Betul lah seperti yang kita semua tahulah Bahawa bila anak Adam ni meninggal Dia hmm. ada tiga perkara saja yang Akan memberi manfaat yang berterusan hmm. Sedekah jariah Sadaqah jariah Ilmin yuntafa'ubihi Ilmu yang dimanfaatkan, Dan yang ketiga ialah Waladin solehin yad'ulah Anak yang soleh yang mendoakan kepadanya Cuba kalau kita lihat susunan hadis tersebut kita tengok dimulakan dengan sedekah jariah sedekah jariah. Agak-agak pasal apa sedekah jariah? Sebab yang ni insya-Allah semua orang mampu tu. Yeah. Tak, oh, mampu so. seribu, seratus. Yeah. tak mampu 1000, 100. Tak mampu 100, RM1. Tak mampu RM1. Boleh boleh lebih daripada RM1 lah tu eh. <laughs> QR, oh, QR. Oh, okay. Tapi DJP yang kita tengok sedekah jariah sebab yang ni insya-Allah semua boleh. Yang kedua ilmun yang tafa'u bihi. Ilmu ni dia letakkan dua sebab ada juga orang yang mungkin dia sudut keilmuan, manfaat ilmu tu kurang. Ha. Tak apalah. Tapi ada yang sedekah kajariah. Yang ketiga waladin salihin yad'ulah. Ada anak yang soleh mendoakannya. Tapi dalam hidup ni kita pun kadang-kadang orang Allah Ta'ala tak kuning kepadanya anak ha. ataupun anaknya tak menjadi. Itu, itu macam-macam. -hmm. Tapi okay, paling okay. utamanya ialah sedekah jariah. Sadaqah jariah. Dan kalau kita tengok sirah, saya suka mm -hmm. di Pian ingatkan kita, kita berapa hari lagi akan Masalah. berada di tahun baru hijrah. Kita lihat dalam peristiwa hijrah Nabi SAW An -an -an. perkara yang awal yang dilaksanakan oleh nabi ialah pembinaan masjid madinah. Betul. Dan kita tengok kalau kita baca dalam sirah, kita lihat waktu nak bina itu mula-mula sahabat yang mempunyai tanah tu dia nak bagi percuma. Tapi nabi tak nak begitu. Hmm. Nabi tetap hendak membelinya. Maksudnya mesti ada infak, mesti ada wakaf, hmm. mesti ada usaha Dan nabi sallallahu alaihi wasallam sama-sama membangunkannya. Nabi angkat batu, nabi usaha, nabi ikhtiar. Tapi hari ini berbezalah Datuk kita guna kontraktor yeah. Tapi nak ceritanya ialah penglibatan penuh ah. Nabi SAW ah. dan para sahabat Sebab apa? Sebab tadilah Dia tempat kita berkumpul Barakah Kalau di Taman Dahlia ni nanti bila siap Tempat yang paling berkat bukan rumah Datuk kan? Tempat yang paling berkat, tempat yang paling mulia di Taman Dahlia itu ialah Rumah Allah Sebab yeah. tu kita sebut Rumah Allah ni baitullah yeah. Rumah Allah subhanahu wa ta'ala Sumber keberkatan Orang solat di situ Orang berada dalam majlis ilmu mm -hmm. di situ mm -hmm. Dan saya pian dah pergi Tengok Kekau lawatan ya. tapak ni Sebab ha. nak jadi cakap kena tengok tapak tu Tengok-tengok tapak tak ada Satu hal juga Memang betul di tepi jalan oh, yeah. Jadi orang boleh singgah Lepas. Orang ha. musafir boleh singgah Jadi saya fikir ini adalah ruang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita untuk kita infakkan harta kita. Dan saya sedikit ada pengalaman dalam bidang zakat agak lama jugalah uh, uh. Uh, dalam dalam soal-soal infak ni saya lihat satu benda, satu perkara, orang yang infak ni sedekah ke wakaf ke, dia tak akan miskin kerana infak tu Datuk. Ya yeah, ya. Yeah. tak pernah saya jumpa, yeah. eh awak ni sekarang dah muflis. Alah tu banyak sedekah, banyak zakat, <laughs> banyak infak, muflis. Tak, pernah, sebab berlaku. Sebab tak, tak pernah berlaku tak ada. Pernah berlaku. <laughs> Kalau ada tolong beritahu saya. Tak ada sebabnya. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur razikin. Apa saja yang kamu infakkan daripada sesuatu Allah akan ganti. Ini jaminan Allah. Wa huwa khairur razikin sebab Allah adalah Tuhan yang paling baik memberi rezeki kepada kita. Masya-Allah. Kita selalu sebut rezeki Allah. Tapi kita kena ingat, rezeki itu siapa yang beri? Ar-Razak. Tuhan yang maha pemberi rezeki tak akan susah tak akan menderita kita kerana kita menginfakkan. Apa lagi niat kita adalah untuk membina rumah Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita dapat kebaikan, untuk kita jadikan sebagai amalan kita itu sebagai bukti pertemuan kita hanya kita lakukan itu kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kebaikan akan dapat apabila kita infakkan sebahagian daripada harta kita. Dan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai albir kebaikan melainkan kamu infakkan apa yang kamu cintai. Manusia sifat dia begitu. Wa tuhibbun mala hubban Kamu mencintai harta dengan kecintaan yang banyak. Itu biasa. Tapi untuk kikis, untuk buang perasaan itu, yeah. sebagian itu kita enfat. Ini adalah satu yang bentuk kita kata latihan dari sudut spiritual, dari sudut uh, rohani untuk kita bebaskan diri kita daripada sikap fakir, dia sikap kedekut dan seumpamanya. Dan bila kita ingat kat orang lain tu yang ada orang yang memerlukan, jadi kita lah di situ untuk membantu dan memberi, insya-Allah Allah mudahkan urusan dan jalan kita yang lain untuk ke syurga, dunia dan akhirat macam Ustaz sebut tadi, ukhrawi, duniawi dunia dapat dunia ukhrawi pun Betul. dapat juga insya-Allah. Dan di hujung ni sebelum harapan daripada Datuk Zaki yang kita paparkan di Facebook kita QR code ada nombor akaun Agrobank ada anda boleh rujuk di situ ataupun terus ke laman web masjidtamandahlia.com ataupun facebook uh, pembinaan masjid karya taman dahlia kat situ anda boleh rujuklah semua nombor akaun sebab kadang-kadang ada cik-cik marah letuk ustaz mana nombor akaun ni dengar ustaz bercakap apa je nombor hmm. akaun tak keluar ya Allah <laughs> kita bagi jadi anda boleh rujuk di laman web kita sebut tadi dan mungkin di ujung ni letak harapan kita untuk uh, pembinaan ataupun wakaf pembinaan masjid karya taman dahlia ya terima kasih itulah sebenarnya Harapan saya supaya, dan harapan saya bukan saya sajalah, harapan AJK saya, harapan Ustaz, harapan penduduk-penduduk Taman Sekitar, Taman Dahlia, memang kita mengharapkan satu infak dana yang seberapa cepat. InsyaAllah. Untuk kita membina, membangunkan masjid di Taman Dahlia ini. InsyaAllah. Eh, gaji dah masuk belum? Wah, tiba-tiba terus tanya gaji dah masuk belum hari ini. 24 kan? Ah, kalau dah masuk tu bolehlah letakkan sikit, lah, allocate sikit lah, peruntukkan sikit untuk yeah. infak kita. Haa, dari sama-sama kita doakan semoga Allah Ta'ala mudahkan urusan pembinaan kita. Nah hmm. satu hari nanti kita berjemaah ramai-ramai di Masjid hmm. Kariah Taman Dahlia. Ustaz, Ustaz Syukri ada apa-apa nak -apa sampaikan? Saya nak sebut satu aja hmm. eh. di Terlalu, hujung sah. ini. Selain daripada kita infak, insyaAllah kita juga boleh sebarkan kebaikan ini untuk infak membina Masjid di Taman Dahlia ini Untuk kita forward Nombor ini Nombor akaun ini mm -hmm. Kepada sahabat-sahabat kita Mengambil mm -hmm. semangat Daripada apa yang disebut Oleh Rasulullah SAW wasallam dalu alal khairi kafa'ili Orang yang menunjukkan kebaikan Seolah-olah Dia melakukan kebajikan Ameen. Kita dah infak dah seribu mm -hmm. Kita hantar pula Nombor akaun tadi Agrobank tadi Kepada kawan-kawan kita InsyaAllah diinfak Kita pun dapat bahagian Betul. Di sisi Allah oh, SWT Amin insyaAllah Semangat Ameen. petang ni eh, Jadi Terima kasih banyak-banyak kita ucap kepada Dr Zaki, hmm. Tania yeah, yeah. dan kepada okay. Ustaz Syukri terima kasih banyak-banyak atas apa pesanan dan nasihat yang disampaikan kita, untuk sama-sama kita menjayakan wakaf dana pembinaan masjid Karya Taman Dahlia Sepang Selangor. Kita jumpa nanti update-update uh, yeah. terkini lah berita-berita terkini insya-Allah ya. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Sahabat-sahabat sekalian terima kasih juga yang bersama kami boleh terus uh, rujuk maklumat-maklumat yang kita kongsikan untuk hari ini dan insya-Allah terus berinfak semoga Allah Taala mudahkan dan murahkan dan berkati rezeki kita semua. Baiklah seketika kita, kita terus bersama kami hanya di KMFM inspirasi utama anda